لمبعيوم القران داتو دوت محمد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد لما يريد القرآن أن يملك الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله الذي يرسل الرياح فتثيره سهابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج <applause> من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يعيد الارض بعد موتها ان ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير ولا ان ارسلنا رياحا فانفراو مصفر من بعده يكفرون سرق الله العظيم الله ديالها yang mengirimkan angin lalu angin itu menggerakkan awan dan Allah mentangkannya langit menurut yang dikehendakinya menjadikannya bergumpal-gumpal lalu kamu lihat hujan keluar celah-celahnya maka bila hujan itu turun mengenai hamba-hambanya yang dikehendakinya tiba-tiba mereka menjadi gembira dan sungguhnya sebelum hujan diturunkan kepada mereka mereka benar-benar telah berputus asa maka keperhatikanlah bekas-bekas rahmat Allah bagaimana Allah menghidupkan bumi yang sudah mati sungguhnya Tuhan yang berkuasa seperti demikianlah yang benar-benar berkuasa menghidupkan orang yang telah mati dan dia Maha berkuasa atas segala sesuatu dan sungguh jika kami mengirimkan angin kepada tumbuh-tumbuhan lalu mereka melihat tumbuh-tumbuhan itu menjadi kering kuning kekeringan benar-benar tetaplah mereka sesudah itu menjadi orang yang ingkar dalam bahagian ini kita dapat melihat bahawa Allah menerangkan bagaimana cara dan prosesnya menciptakan awan mendung yang menurunkan hujan Allah yang menggerakkan angin ikut hikmah dan kehendaknya ke mana yang dikehendaki. Angin itu menggerakkan awan. Sebelum itu awan itu berada di satu tempat, kemudian Allah bentangkannya di langit, mengumpulkannya. Ada negara yang kita lihat penuh dengan awan menandakan hujan akan turun pada bila-bila waktu. Ada negara yang kelihatan kosong langitnya dari awan melainkan sedikit sahaja. Jadi Allah menjadikan ia banyak, menggabungkan potongan-potongan awan ini bersatu menjadi besar kemudian bertukar menjadi gelap dan kemudian hujan pun turun ini semua merupakan bukti-bukti kehebatan Allah Subhanahu Taala jadi dalam ayat bersurat Al-A'raf Allah menceritakan tentang hakikat turunnya hujan ini begitu membangkitkan dalam diri manusia seandainya mereka punya kesungguhan untuk beriman tentu mereka akan merasai kuasa Allah SWT yang luar biasa itu ayat ke-7 yang telah kita bincangkan dalam surah Al-A'raf yang lalu A'udzubillahi minasyaitanir rajim wa huwa alladhi yursilu riyaha busyran baina yaday rahmatih hatta idza aqallat sahaban qalan sukanna huli baladi mayit fa anzalna bihi alma fa akhrajna bihi min kulli thamarat. kadhalika nukhrijul mauta la'allakum tadhakkarun dan itulah yang menghidupkan angin sebagai pembawa berita gembira sebelum kedatangan rahmatnya hingga bila angin itu telah bawa awan mendung kami halau ia ke satu daerah yang tandus lalu kami turunkan hujan di tempat itu dan kami keluarkan dengan sebab hujan itu bagi bentuk berbuah seperti itulah kami membangkitkan orang yang telah mati moga-moga kamu mengambil pengajaran jadi Allah mengabarkan penciptaan yang maha hebat di sini bahawa ia bukan berlaku dengan kebetulan dengan rahmatnya sebab itu disebut kata rahmat yang merujuk kepada hujan ini dalam ayat yang lalu yang telah kita bincangkan bila angin itu datang menolak dan kemudian telah dibuat perkaitan angin yang baik ini bawa berita-berita yang baik kepada kepenubungan dan sebagainya maka itu juga dibuat perkaitan dengan rasul-rasul yang utuskan kemudian bumi kemudian datang famdur ila athar Rahmatillah kaifa yuhyil arda ba'da mautiha rahmat Allah ni yang bentuk hujan menyebabkan tumbuhnya tanaman manusia menjadi hidup dan bekalan air menjadi cukup. Jadi kamu lihat hujan ataupun titisan ini keluar daripada celah-celah awan. Allah menurunkan hujan dengan kehendaknya kepada sebagian hamba di tempat-tempat yang tertentu. Mereka masa gembira dengan hujan yang turun itu. Al-Dhamir yang dapat kita lihat dalam frasa min khilalihi ini dia merupakan kata ganti yang merujuk kepada as-sahab. Kerana dalam konteks ini as-sahab lah yang sedang dibincangkan iaitu awan tadi. Fatuthiru sahaba faya basutuhu fi sama'i kaifa yasha wa yaj'aluhu kisafan fatara al-wadqa yakhruju min khilalihi. Jadi dhamir ini semua merujuk sahab iaitu awan wa in min qabli ay yunzal alaihim min qablihi la mublisin hujan ini turun kepada mereka setelah sebelumnya mereka benar-benar merasa putus asa diturunnya turunnya hujan ketakutan yang menguasai mereka kalau negara-negara yang hujan itu bermusim lagi lah tak turun hujan berarti setahun akan datang mana sumber air nak diperolehinya maka di sini ditakrirkan diulang perkataan yang Allah SWT gunakan di sini wa in min qabli ay yunzal alaihim min qablihi la mublisin ni kata alimah bin jarzi yang tafsirnya qablihi qablihi ni merujuk kepada mana ni wa ada takrir salahatu aqwal احدها انه للتاكيد jadi perkataan yang pertama merujuk Yang kedua An qabla al-ula li tanzil Qabla yang pertama yang digunakan sini adalah Merujuk kepada turunnya Al-Quran sebagai wahyu Tanzil ni adalah Al-Quran Wa thaniya lil-matar Yang merujuk kepada yang kedua ni merupakan hujan Qala ibnul-ambari wal-ma'na Min qabli al matar Min qabli al matar Wa hadha mithlama yaqul khail Atika min qabli an tatakallam Min qabli an tatma'in fi majlisik Jadi dalam bentuk pengulangan Dalam masyarakat ni ada tujuan-tujuannya Ada bentuk taukit Dan dalam konteks ini Menggambarkan dua perkara yang berbeza Iaitu turunnya hujan dan turunnya rahmat Allah turunnya wahyu datangnya wahyu jadi maknanya manusia sebelum datangnya hujan dalam keadaan kegemparan ketakutan kelangkabut putus asa ataupun bermakna di sini sebelum turunnya wahyu mereka tidak mendapat hidayah juga mereka berada dalam keributan keserabutan tak ada hala tuju dan sebagainya jadi Al-Haq min qablihi tarji'u ila huda wa illa ma yataqaddam lahu dhikrun kata imam ibnu Jawzi yang merujuk kepada hidayah Allah iaitu tanzil Quran yang diturunkan sebagai satu kitab membawa wahyu menyebabkan manusia itu sama daripada kes jadi maksudnya dalam konteks ini wa ingkanu min qabli ayyuna zala alaihi min qablihi la mublisin sebelum itu sebelum turunnya wahyu mereka dalam keadaan putus asa ini juga satu makna yang menarik kerana bila manusia berada dalam kehidupan yang kesatan kamu masih lagi punya kaitan dengan ayat-ayat yang lalu yang menceritakan tentang manusia yang kufur ini manusia yang lalai yang leka maka masih lagi bicara ini bertumpu dalam perbincangan itu jadi apa kita lihat kat sini secara garis kasarnya makna ayat ni adalah bahawa sebelum turunnya hujan mereka sangat memerlukan mengharap kepada turunnya hujan. Maka secara berjadual ditetapkan oleh Allah itu pada musim-musimnya mereka mengamati, menanti-nanti bila turunnya hujan. Namun ternyata hujan tidak kunjung tiba. Mereka menanti lagi. Namun hujan tetap tak turun juga. Begitu seterusnya selama beberapa waktu. Setelah mereka merasa putus asa turunnya hujan, tiba-tiba hujan pun turun mendadak kepada mereka. Hingga tanah yang dulu kering, gersang, binatang mati. Kini menjadi subur, segar. Membekalkan untuk mereka bagi bentuk tanaman yang kaya dengan buah-buahannya dengan hasil ternaknya. Inilah kehidupan yang digambarkan Kecukup kekuatan yang daripada Quran iaitu Dia jasadkan satu suasana walaupun kita tidak menyaksikan dengan mata kepala kita tetapi hati kita akan dapat menggambarkan sesuai dengan dikehendaki oleh Allah Swt. Famlur ilah a'zhari rahmatillahi kafayuhi al arda ma'adama uthiha maka wahai Rasul pesanlah kepada pengikutmu lihatlah hujan Yang merupakan salah satu daripada jejak jejak rahmat Allah Swt. Tanda-tanda kasih sayang Allah kesan-kesan yang timbul dengan penglihatan yang mendalam berbentuk renungan bukan pandangan daripada hati yang buta melihat fenomena itu hanya sebagai satu fenomena alam. Seperti mana yang pernah saya sebut pada tuan-tuan, mungkin seseorang saintis yang kafir itu, dia boleh duduk mengkaji haiwan di sahrak ke, di mana-mana ke, melihat bagaimana kehidupannya, boleh melakonkannya boleh mematikan gaya hidupnya, bagaimana Allah telah menjadikan hari binatang itu untuk berkembang biak, untuk menyamakan diri datang bahaya, tapi semua itu tidak menimbulkan iman dari mereka kerana tidak ada an-nazra thaqibah, pandangan yang mendalam yang merujuk pada pandangan mata hati ini. Fa'inna hala ta'amal absar walakin ta'amal kulubu fi Semuanya apa yang mereka lihat itu Dilihat dengan mata kasar saja, Mata zahir tidak masuk ke dalam hati Untuk menimbulkan rasa pengabdian Dan juga perhambaan kepada Allah SWT Jadi bagaimana hujan itu menjadi sebab Untuk menghidupkan tanaman-tanaman Dan juga menyebabkan binatang ternak Semua dapat hidup aman Ia merupakan salah satu daripada bukti Tanda kasih sayang Allah SWT Dan bukti keagungan kuasanya Serta bukti manusia pun akan dibangkitkan Sebagai pokok itu tumbuh selepas hujan yang dibekalkan Jadi selanjutnya Fenomena hujan yang dapat dapat membuatkan bumi sebelum itu mati kini hidup dengan subur dia mengingatkan tentang kejadian kehidupan semula jasad-jasad sedah ya, hancur bercerai berai dalam tanah tapi suatu masa nanti akan dibangkitkan inna dhalika muhayyil mauta wa huwa ala kulli shay'in qadir sungguhnya apa yang kamu lihat itu menjadi bukti zat yang maha agung ini dia jugalah yang punya kuasa untuk menghidupkan kembali orang yang telah mati Allahu akbar sungguhnya zat yang maha agung ini akan menghidupkan kembali bumi yang sebenarnya kering kontang menjadi subur maka zat yang sama itulah yang akan menjadikan manusia yang telah mati ratusan tahun ke ribuan tahun ke semuanya akan dibangkitkan semula dengan sekali panggilan yang telah kita pelajari sebelum ini hanya Allah semata-mata yang maha kuasa atas segala satu tak ada satu pun yang di bumi dan langit dapat mengadakan menciptakan seperti mana agung dan hebatnya kejadian makhluk yang Allah jadikan ini masih lagi berbicara tentang sikap si kafir mengingatkan mereka bahawa Tuhan-Tuhan bahala-bahala patung-patung yang kamu sembah dewa-dewa itu takkan mampu untuk berbuat apa yang Allah SWT lah lakukan Allah jadikan Bapak dengar yang rahmati dan dikasihkan jadi dalam ayat ini kalau kita perhatikan ini merupakan bahagian ketiga dari firman Allah SWT yang menunjukkan kepada afa'adullah perbuatan-buatan yang semuanya membuktikan keesaan Allah SWT dan kemestian berlakunya kiamat ayat ni bicara tentang angin bicara tentang perutusan Nabi dan sikap para penentang kalau ayat yang lalu membawa fungsi angin dengan berita gembira bahawa turunnya hujan maka ayat di sini pula menjelaskan kerja angin dalam konteks hujan dan kesan-kesan hujan itu rahmat yang dibawa dalam dalam terbentuknya hujan daripada awal hinggalah ia selesai diturunkan di bumi maka awan tebal yang bermula dengan ketika angin bila Allah menjadikan ia berkumpul-kumpul itu jadi pergerakan bahagian awan ini menjadikan di suatu tempat turunnya hujan dan jadilah ia sejuk dan menumbuhkan tanaman yang subur semua ini dapat kita perhatikan penciptaan yang luar biasa yang sangat hebat menunjukkan kepada kuasa Allah SWT dan suruh lain dia juga menunjukkan kepada kuasa Allah kata hamba-hambanya Al-Imam az Akhshari mengatakan dalam tafsirnya Kasyaf bahawa pengulangan ini adalah untuk mengisyaratkan bahawa penantian turunnya hujan sudah sedemikian lama sehingga mereka ni benar-benar telah putus asa. Tapi sebaik saja hujan datang kegembiraan mereka menjadi sebesar perasaan putus asa yang menimpa sebelum itu. Boleh juga difahami bahawa min qabl yang pertama ni bererti sebelum turunnya hujan dan min yang kedua ni merujuk kepada sebelum datangnya angin. Wallahu a'lam. Kemudian perkataan mublisin yang diambil di perkataan ablasah. Ablasah ni antara lain seperti yang telah kita huraikan dalam ayat yang lalu. Dia berarti terdiam tanpa dapat melakukan apa pun. Jadi dalam bahagian ini, kelompok yang ini kita dapat lihat. dia menghuraikan sekurang daripada kesan turunnya hujan yang dibicarakan oleh ayat yang lalu sekaligus merupakan bukti-bukti bahawa Allah SWT yang Maha Berkuasa menjadikan segala-gala ini dan bila disebut famzur ilah mengisyaratkan bahawa sepanjang mata memandang sampailah ke batas akhirnya. Kerana ila ni menunjukkan kepada gaya, menuju kepada satu tujuan menuju kepada satu hujung jadi seorang yang selalu melihat akan pasti memahami rahmat Allah sejauh matanya memandang sejauh itulah dia akan merasai kasih sayang Allah SWT kerana ilah ni seperti yang saya sebutkan tadi dia merujuk kepada maksud batas akhir jadi asar jama' kepada asar kalau dalam bahasa Arab kita belajar asar ni tanda kalau dalam hadis dipanggil sebagai satu bukti ataupun satu hadis yang disampaikan juga dipanggil sebagai asar dia adalah satu bukti menjadikan atau mengakibatkannya jadi bekas-bekas ataupun perkara yang terlihat indah dan memuaskan, semuanya merupakan tanda rahmat Allah SWT. Lihatlah keliling kita, pokok yang hijau tanah yang subur, tanaman, pertanian binatang ternak yang gemuk hasil mahsul pertanian yang boleh dieksport ke luar negara, buah-buahan yang kita pergi ke pasaraya. Ini semua adalah tanda-tanda yang dimaksudkan iaitu kasih yang Allah dengan turunnya hujan dan terbitnya tanaman beraneka bentuk. Ini semua adalah bekas-bekas dan juga kesan-kesan rahmat Allah SWT. Ayat ini antara lain juga mengandungi pembuktian tentang adanya hari kebangkitan seperti yang telah kita bincangkan. Seakan-akan ayat ini menyatakan kepada kita bahawa sekalian kamu yang melihat tanah yang gersang kemudian melahirkan tumbuh-tumbuhan semua itu tanda kuasa Allah SWT. Bagaimana kamu menafikan kamu akan hidup semula sebagaimana tanah yang gersang itu yang telah kamu sangka akan mati tiba-tiba dia menjadi hijau tumbuh rumput dan sebagainya. Demikianlah manusia yang telah mati ribuan tahun akan dihidupkan kembali sisi Allah SWT. Baik dalam kuliah akan datang saya akan huraikan kepada tuan-tuan satu peringatan Allah Taala tentang maksud kuning di sini pokok-pokok menjadi kuning apakah maksudnya di situ musfarra ini apa yang berkata nasfar jadi menyifatkan tumbuhan maknanya dikering layu lah apa maksudnya di situ selepas nikmat rahmat diberikan kepada mereka ditaburkan mereka sekarang ancaman daripada Allah apakah begitu ini juga satu bentuk daripada majas yang pernah kita pelajari insya-Allah akan dihuraikan dan kuliah akan datang wallahu alam wa sallallahu alaihi wa Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa wa sallam walhamdulillahirabbil alamin